Alright guys, welcome back to my YouTube channel. Ya, sekarang ni aku dah gosok dah menggunakan kertas pasir. Untuk yang 1000 punya, aku nak spray flat black, harap-harap menjadilah. Kalau kau nak tahu, aku akan spray sikit-sikit je lah. Bismillahirrahmanirrahim. Harap-harap nak menjadi. Helmet ni aku dah guna berapa tahun lah. Start aku beli motor 2013. So lebih kurang 3 tahun lah helmet ni dah berjasa. Oh, cun melecun. Aku tak nak spray lawan angin, jadi aku akan spray kemudian lah, yang ke depan tu. Seperti yang korang nampak, bekas clear tu masih ada, jadi aku akan gosok lagi lah lepas ni. Mana-mana kawasan yang belum rata tu aku akan spray kemudian. Guys, aku dah siap, jadi aku akan tunggu dia kering lah.